Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa jahada bi jihadihi wa tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita bersama-sama lagi pada pagi ini dalam kelas hadis mingguan, dan mudah-mudahan Allah berikan kesihatan, kesempatan kepada kita dan kurniakan istiqamah kepada kita untuk kita terus mempelajari ayat-ayat Allah dan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, pagi ini kita akan melihat sebuah hadis berkenaan dengan suatu doa ataupun suatu zikir yang Nabi sentiasa ucapkannya pada waktu pagi dan juga pada waktu petang. Bismillah. An Jubair bin Mut'im qal sami'tu ibn Umar yaqul lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u haula'i ad-da'awat hina yumsi wa hina yusbih. Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal-'afiyah fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal-'afiyah fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati wahfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udzu bika an ughtala min tahti. Jadi ini hadis daripada Sunan Ibni Majah, itu hadis yang sahih. Daripada Jubair bin Mut'im, katanya aku mendengar Ibnu Umar radhiyallahu anhuma mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meninggalkan doa ini pada waktu petang dan juga pada waktu pagi. Maknanya kata Jubair bin Mut'im, seorang tabi'in, menurut Ibnu Umar, Nabi sentiasa sepanjang hidup baginda membaca doa ini pada waktu pagi dan juga pada waktu petang, dan baginda tak pernah meninggalkan membaca doa ini. Dan doa ataupun zikir yang dibaca oleh Nabi itu, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiyah fid dunya wal akhirah. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu al-af, kemaafan, wal-afiyah, dan kesejahteraan, fid dunya wal akhirah, di dunia dan akhirat. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiyah. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu kemaafan dan kesejahteraan fi dini, dalam agamaku, wa dunyaya, dan duniaku, wa ahli, dan pada ahli keluargaku, wa mali, dan pada hartaku. Allahumma astur aurati, ya Allah, tutuplah auratku, iaitu keaibanku,
wa amin rawati, dan amankanlah perasaan takutku, wahfazni min baini yadayya, dan peliharalah aku daripada sebelah hadapan aku, wa min khalfi, dan daripada sebelah belakangku, wa an yamini, dan daripada sebelah kananku, wa an shimali, dan daripada sebelah kiriku, wa min fawqi, dan daripada sebelah atasku, wa a'udzu bika an ughtala min tahti, dan aku berlindung kepadamu disambar daripada sebelah bawahku. Ini suatu doa yang sentiasa diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap hari, pagi dan juga petang panjang hayat baginda. Doa ini dimulakan dengan Nabi memohon kepada Allah dua perkara, iaitu al-afwa dan juga al-afiyah. Al-afwa ni merujuk kepada kemaafan yang Allah berikan kepada hamba-hambanya. Al-afwa itu dan juga al-afiyah ini disebutkan lagi dalam sebuah hadis yang lain. Itu daripada Al-Adabul Mufrad, hadis yang sahih. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال يا رسول الله أي الدعاء أفضل؟ قال سل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. ثم أتاه الغد فقال يا نبي الله أي الدعاء أفضل؟ قال سل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. فإذا أعطيت العافية في الدنيا والآخرة فقد أفلحت. Seorang lelaki telah mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu beliau bertanya, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ayyud du'a'i afdal?" Doa yang mana satukah yang paling afdal, yang paling utama? Qala, kemudian baginda menjawab, "Salillahal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah." Mohonlah kepada Allah kemaafan dan kesejahteraan di dunia dan akhirat. Summa atahul ghad faqal, kemudian lelaki tersebut datang lagi pada keesokan harinya dan bertanya soalan yang sama kepada baginda. Faqal ya Nabiyullah ayyud du'a'i afdal? Katanya, wahai Nabiullah, mana satukah doa yang paling afdal, yang paling utama? Qala salillahal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Mohonlah kepada Allah kemaafan dan kesejahteraan di dunia dan akhirat. Fa iza utital afiyah fid dunya wal akhirah faqad aflah. Apabila engkau dikurniakan dengan kesejahteraan di dunia dan akhirat, maka benar-benar engkau telah diberikan dengan kejayaan. Baik, ini antara hadis-hadis yang menyebutkan berkenaan dengan Nabi memerintahkan para sahabat baginda untuk mohon kepada Allah dua perkara ini, iaitu al-afwa dan juga al-afiyah. Itu kemaafan dan juga kesejahteraan di dunia dan juga di hari akhirat. Dan siapa yang diberikan dengan perkara ini, maka benar-benar dia telah beroleh kejayaan yang besar. Al-afwa itu, kemaafan itu merupakan suatu perkara yang Allah berikan kepada semua makhluknya. Secara umum, semua makhluk mendapat kemaafan daripada Allah itu. Hatta termasuk golongan yang ingkar, yang mensyirikkannya pun Allah dengan sifat al-afu. Jadi antara sifat Allah adalah al-afu, iaitu yang maha memaafkan. Dan kemaafan yang diberikan itu
yang pertamanya secara umum, meliputi semua makhluknya, sama ada yang beriman ataupun yang ingkar kepadanya. Dan yang kedua, al-afu, sifat Allah juga secara khusus bagi orang-orang yang beriman adalah dia menghilangkan segala dosa yang mereka lakukan ketika di dunia dahulu. Di al-afu, iaitu sifat Allah yang maha pemaaf itu, yang pertama secara umumnya diberikan kepada semua makhluk, kepada golongan yang kafir, yang musyrik, yang melakukan dosa, dengan Allah tidak menimpakan azab kepada mereka dengan segera, tetapi sebaliknya Allah masih memberikan pelbagai bentuk nikmat, rezeki kepada mereka. Jadi itu sifat Allah afu kepada semua makhluknya. Kalau kita tengok, Allah sebutkan dalam surah 35 ayat 45. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau yu'akhizullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbah walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا. Baik. Allah sebutkan di sini, walau yu'akhizullahu an-nas bima kasabu. Dan kalaulah Allah hendak menimpakan azab, hendak menghukum manusia itu secara umum, meliputi semua manusia, bima kasabu, disebabkan apa yang mereka usahakan, itu segala dosa-dosa dan kesalahan yang mereka lakukan, ma taraka ala zahriha min dabbah, tentulah Allah tak akan tinggalkan di atas muka bumi ini sesuatu pun di kalangan haiwan yang melata. Jadi kalaulah Allah hendak mengazab manusia disebabkan apa yang mereka lakukan, tentu tak ada apa lagi yang tinggal di muka bumi ini. Binatang pun semua akan dibinasakan oleh Allah. Apatah lagi manusia yang melakukan dosa-dosa tersebut. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Akan tetapi Allah dia menangguhkan, memberikan penangguhan kepada mereka kepada suatu waktu yang ditentukan. Fa iza jaa ajaluhum fa innallaha kana bi'ibadihi basira. Maka apabila telah datang tempoh waktu buat mereka untuk menerima hukuman azab daripada Allah, maka sesungguhnya Allah itu terhadap hamba-hambanya adalah Tuhan yang Maha melihat. Jadi ini sifat afu yang Allah berikan kepada makhluknya secara umum. Kemaafan yang Allah berikan kepada makhluknya secara umum, iaitu dia tidak menyegerakan azab ke atas mereka, walaupun sepatutnya mereka memang layak dikenakan dengan azab tersebut. Tapi dengan sifat afu Allah itu, Allah memberikan penangguhan kepada mereka. Dan dalam masa yang sama, Allah masih mengurniakan nikmat dan juga rezeki kepada mereka, supaya sebahagian di kalangan mereka ada kesempatan untuk mereka bertaubat kepada Allah. Dan kemudian apabila sampai waktu yang ditentukan, maka akan datang menimpa mereka azab Allah itu, atau mereka ditimpa dengan kematian. Dan Allah terhadap apa yang hamba-hambanya lakukan adalah Tuhan yang Maha melihat. Bukanlah Allah itu tak tahu apa yang hamba-hambanya lakukan.
Dia maha melihat, maha mengetahui, maha mendalam pengetahuannya terhadap apa yang mereka lakukan, tapi dia berikan kemaafan kepada mereka dengan menangguhkan azab ataupun hukuman ke atas mereka sehingga sampai kepada suatu waktu yang dijanjikan. Kemudian kalau kita lihat dalam ayat yang lain, Allah sebut dalam surah 16 ayat 61. lebah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau yu'akhizullahu an-nasa bizulmihim ma taraka 'alaiha min dabbah walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم. Dan kalaulah Allah hendak menyiksa, hendak menghukum manusia itu disebabkan kezaliman yang mereka lakukan, ma taraka 'alaiha min dabbah, tentulah dia tak akan meninggalkan di atas dunia ni suatu haiwan yang melata sekalipun. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Akan tetapi Allah dia memberikan penangguhan kepada mereka sehingga suatu waktu yang ditentukan. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Maka apabila Allah telah datang kepada mereka, ajal mereka, tempoh mereka, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, maka tak akan dilewatkan sedikit pun waktu ataupun tempoh tersebut, dan mereka tak akan dapat meminta dilewatkan waktu tersebut, dan mereka juga tak akan dapat untuk meminta supaya ia didahulukan sedikit pun. Jadi ayat-ayat ini menunjukkan bahawasanya Allah itu bersifat al-afu. Dia memberikan al-afwa, kemaafan kepada semua makhluknya secara umum, dengan dia tidak menimpakan hukuman ataupun azab ke atas mereka semua, walaupun sebenarnya mereka memang layak untuk ditimpakan dengan azab tersebut. Tapi sebaliknya, Allah berikan penangguhan kepada mereka, dia masih kurniakan rezeki kepada mereka, dia kurniakan nikmat kepada mereka, sehinggalah sampai kepada suatu waktu yang ditentukan, maka ketika itu akan datang azab daripada Allah ataupun akan datang kematian menimpa mereka. Dan kemudian kalau kita lihat dalam sebuah hadis, qala Abdullah bin Qais qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ahadun asbara ala azan yasma'uhu min Allah ta'ala
innahum yaj'aluna lahu niddan wa yaj'aluna lahu waladan wa huwa ma'a zalika yarzuquhum wa yu'afihim wa yu'tihim. Kata Abdullah bin Qais bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda, ma ahadun asbara ala azan. Tak ada seorang makhluk pun yang bersabar di atas perbuatan yang menyakitinya. Yasma'uhu, yang dia mendengarnya. Tiada seorang di kalangan makhluk pun yang lebih bersabar dengan sesuatu yang menyakitkan pendengarannya minallahi ta'ala, selain daripada Allah Ta'ala. Ini yang paling sabar terhadap segala hinaan, cercaan, apa yang manusia katakan, makhluknya katakan adalah Allah. Tak ada yang lebih sabar daripada Allah. Innahum yaj'aluna lahu niddan. Sesungguhnya mereka, manusia itu menjadikan bagi Allah sekutu. Wa yaj'aluna lahu waladan. Dan mereka mendakwa bahawa Allah itu mempunyai anak. Wa huwa ma'azalika yarzuquhum wa yu'afihim wa yu'tihim. Dan dalam keadaan Allah, walaupun dia mendengar kata-kata yang buruk itu, dia tetap juga memberikan rezeki kepada mereka, memberikan kemaafan kepada mereka, keselamatan kepada mereka, dan dia memberikan rezeki kepada mereka semua. Jadi sifat Allah Al-Afu yang bukan hanya khusus kepada orang-orang yang beriman, tapi umum meliputi semua makhluknya. Itu afu secara umum. Kemudian yang kedua, sifat afu itu maha pemaaf. Allah ini yang khusus, diberikan secara khusus kepada orang-orang yang beriman. Kalau kita tengok dalam surah 4, surah 4 ayat 99. Kalau kita tengok daripada ayat sebelum tu lagi, dalam surah yang sama, ayat 97. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha فَأُولَٰئِكَ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ وَسَاءَتْ مَصِيرًا إِلَّا الْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ لَا يَسْتَطِيعُونَ حِيلَةً وَلَا يَهْتَدُونَ سَبِيلًا فَأُولَٰئِكَ عَسَى اللَّهُ أَن يَعْفُوَ عَنْهُمْ وَكَانَ اللَّهُ عَفُوًّا غَفُورًا إِنَّ الَّذِينَ تَوَفَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ ظَالِمِي أَنفُسِهِمْ. Sesungguhnya orang-orang yang diwafatkan mereka oleh para malaikat dalam keadaan mereka menzalimi diri mereka sendiri, dalam keadaan melakukan dosa dan maksiat kepada Allah. Qalu fima kuntum. Jadi para malaikat bertanya kepada mereka, apa yang
berlaku kepada kamu ini? Kenapa kamu lakukan perkara sebegini? Qalu kunna mustad'afina fil ard. Kata mereka, kami ini adalah golongan yang tertindas di muka bumi ini. Jadi ayat ini turun kepada para sahabat ataupun kepada orang-orang yang telah memeluk Islam di Mekah pada waktu itu, supaya mereka keluar, pergi berhijrah ke bumi Madinah. Tapi sebahagian di kalangan mereka tak nak untuk keluar berhijrah. Dan mereka memberikan alasan bahawa mereka ini golongan yang ditindas di bumi dan mereka tak mampu untuk keluar berhijrah. Sedangkan sebenarnya mereka mampu. Mereka ada kelengkapan, mereka ada barang-barang keperluan yang mereka boleh sediakan, dan mereka ada keupayaan untuk berhijrah, tapi mereka enggan. Mungkin disebabkan mereka lebih sayangkan kaum keluarga yang masih lagi musyrik, ataupun mungkin mereka masih lagi sayangkan harta benda mereka sampai mereka tak sanggup untuk keluar pergi berhijrah ke Madinah. Jadi mereka ini Allah nyatakan diwafatkan oleh para malaikat dalam keadaan menzalimi diri mereka, iaitu melakukan dosa kepada Allah kerana enggan mentaati perintah untuk berhijrah ke Madinah. Dan mereka berikan alasan. Qalu alam takun ardullahi wasi'ah fatuhajiru fiha. Kata mereka, itu kata para malaikat kepada orang-orang yang diwafatkan dalam keadaan berdosa ni. Alam takun ardullahi wasi'ah. Bukankah bumi Allah itu luas? Fatuhajiru fiha. Lalu kamu boleh untuk berhijrah padanya. Faulaika ma'wahum jahannam. Maka mereka itu tempat kembali mereka adalah neraka Jahannam. Wasa'at masirah. Dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Mereka ini golongan yang mampu untuk berhijrah tetapi enggan dan memberikan alasan yang bukan-bukan, yang batil, yang palsu. Dan ada satu lagi golongan yang Allah nyatakan, illal mustad'afina minar rijal wan nisa wal wildan. Kecuali orang-orang yang benar-benar tertindas, yang lemah di kalangan lelaki-lelaki, iaitu mungkin yang tua, mungkin yang ditimpa dengan penyakit, wan nisa, dan wanita-wanita, wal wildan, dan kanak-kanak. La yastati'una hilah, yang mereka benar-benar tidak mampu untuk mencari hilah, untuk keluar daripada bumi Mekah itu untuk pergi berhijrah ke Madinah. Wala yahtaduna sabila, dan mereka yang tidak mengetahui jalan untuk pergi berhijrah ke Madinah itu. Jadi kepada golongan yang benar-benar ada keuzuran, yang mereka bukanlah enggan taat kepada perintah Allah, tapi sebaliknya disebabkan keuzuran tersebut yang menghalang mereka daripada pergi berhijrah, maka mereka ini yang Allah berikan pengecualian. Ibnu Abbas bila membaca ayat ini mengatakan, aku dan ibuku termasuk yang disebutkan dalam ayat 98 ni. Jadi kalau kita lihat balik sejarah Islam, Ibnu Abbas dan ibunya agak lewat berhijrah ke Madinah disebabkan mereka benar-benar di kalangan golongan yang tak ada kemampuan untuk pergi berhijrah. Dia Allah nyatakan dalam ayat seterusnya, faulaika asallah ayya'fu wa anhum. Maka mereka itu mudah-mudahan Allah berikan kemaafan kepada mereka. Wa kana Allahu afuwan ghafura. Dan adalah Allah itu Maha memberikan kemaafan, Maha pemaaf, ghafuran, Maha memberikan keampunan, itu Maha pengampun. Di sini Allah sebutkan kemaafan itu Allah berikan secara khusus kepada orang-orang yang beriman, yang benar-benar beriman. Dan Allah gandingkan afuwan di sini dengan ghafuran. Allah itu Maha pemaaf dan Allah itu Maha pengampun. Jadi kalau kita sebut maaf dan juga ampun tu dalam bahasa kita mungkin kita nampak macam lebih kurang sama. Minta maaf dengan minta ampun.
dalam bahasa Arab, afu dan juga ghafur ni dia ada sedikit perbezaan. Di afu tu makna asalnya adalah menghapuskan, menghilangkan. Itu makna asal kalimah afu. Jadi apabila Allah itu Maha Pemaaf, dia akan memaafkan, itu maksudnya dia menghilangkan dan menghapuskan dosa tersebut seolah-olah tak pernah pun dosa itu dilakukan. Itu Maha Pemaaf Allah secara khusus kepada orang-orang yang beriman. Walaupun mereka ketika di dunia mungkin pernah membuat suatu dosa ataupun kesalahan, tapi disebabkan sifat afu Allah itu, Allah padamkan, Allah hapuskan dosa tersebut seolah-olah dia tak pernah pun melakukan dosa itu. Jadi itu afu Allah yang khusus kepada orang-orang yang beriman. Tapi yang pertama tadi secara umum kepada yang golongan yang engkar pun dapat, itu Allah tangguhkan hukuman kepada mereka sehingga sampai waktu yang ditentukan. Itu secara umum. Semua makhluk dapat benda tu. Tapi secara khusus kepada orang yang beriman, Allah hapuskan, Allah padamkan segala dosa dan kesalahan yang mereka lakukan seolah-olah dosa tersebut tak pernah pun dibuat ketika di dunia dahulu. Kemudian Ghafur. Ghafur itu pula Maha Pengampun, merujuk kepada Allah akan menutup dosa tersebut. Dia tak menghilangkan, tak menghapuskan, tapi dia menutup dosa tersebut. Iaitu pada hari akhirat dalam sebuah hadis disebutkan Allah akan menutup hijabnya di antara dia dengan orang yang beriman. Kemudian dia bertanya kepada orang yang beriman tersebut, bukankah ketika di dunia dahulu engkau pernah melakukan dosa ini? Jadi perkara tersebut diakui oleh orang-orang yang beriman. Jadi Allah akan menutup hijabnya dan bertanya secara khusus kepada orang yang beriman tentang dosa yang mereka lakukan ketika di dunia dahulu, dan mereka mengakui dosa-dosa tersebut. Dan Allah nyatakan Allah memberikan keampunan kepada mereka. Walaupun masih ada dalam catatan, tapi dosa tersebut telah pun diampunkan Allah dan takkan diazab oleh Allah. Kalau afu, dosa tersebut di catatan pun tak ada ditulis dosa itu. Itu Maha Pemaaf, Maha Pengampun Allah. Dosa itu masih lagi ada di dalam catatan tapi diampunkan dan dia tidak mengazab, tidak memberikan balasan disebabkan dosa tersebut. Dan kemudian satu lagi kalimah yang lebih kurang makna dengan Ghafur itu adalah Ghaffar. Ada tiga sebenarnya. Yang pertama Ghafir. Jadi siapa yang ketika bulan Ramadan dulu ikuti tadabbur surah Ghafir. Jadi kalimah Ghafir yang mengampunkan. Jadi itu secara umum. Ghafirun yang mengampunkan. Ghafurun yang Maha Pengampun. Yang Maha Pengampun. Satu lagi kalimah Al-Ghaffar pun kita jumpa juga dalam Quran. Allah itu Maha Pengampun. Cuma ada juga beza di antara Ghafur dan Ghaffar ni. Jadi sebahagian ahli bahasa sebutkan Ghafur itu seperti yang disebut dalam surah ni, Ghafuran ni, kalimah Ghafur merujuk kepada Allah mengampunkan dosa yang dibuat walaupun berulang-ulang kali dosa tersebut dilakukan. Jadi Allah sentiasa berterusan memberikan pengampunan kepada orang-orang yang beriman terhadap dosa yang mereka lakukan disebabkan taubat mereka itu. Walaupun berulang kali mereka lakukan, tapi kemudian mereka bertaubat, jadi Allah akan ampunkan dosa-dosa tersebut. Jadi Allah menyebutkan dalam surah 3 ayat 89. Kalau tengok daripada ayat sebelumnya, ayat 86.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم. Bagaimanakah Allah hendak memberikan hidayah kepada suatu kaum yang mereka ingkar sesudah keimanan mereka. Wasyahidu anna ar-rasula haqq. Sedangkan mereka telah bersaksi bahawasanya Rasul itu adalah benar. Waja'ahumul bayyinat, dan telah datang kepada mereka keterangan-keterangan. Wallahu la yahdil qaumaz zalimin, dan Allah tak akan berikan hidayah kepada kaum yang zalim itu. Jadi ayat ini turun merujuk pada golongan yang munafik, yang mana mereka asalnya telah pun mengakui, mengucapkan syahadah, mengakui tiada ilah melainkan Allah, Nabi itu adalah Rasulullah, tapi kemudiannya mereka ingkar. Ulaika jazaohum anna alaihim la'natullah wal malaikati wan nasi ajma'in. Mereka itu balasan buat mereka bahwasanya ke atas mereka laknat daripada Allah, laknat daripada para malaikat dan daripada manusia seluruhnya. Khalidina fiha la yukhaffafu anhumul azab wa la hum yunzarun. Mereka kekal di dalamnya dan takkan diringankan daripada mereka azab, siksaan, dan mereka takkan diberikan tempoh ataupun penangguhan daripada azab, siksaan tersebut. Illa allazina tabu min ba'di zalika wa aslahu. Kecuali orang-orang yang mereka bertaubat sesudah daripada yang demikian itu dan mereka melakukan islah, mereka memperbaiki diri mereka. Fa innallaha ghafurur rahim. Maka sesungguhnya Allah itu adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ini ghafurun adalah Maha Pengampun terhadap dosa yang dilakukan walaupun secara berulang kali, tapi jika mereka bertaubat, illal ladzina tabu min ba'di zalika wa aslahu, jika mereka bertaubat dan melakukan islah, perbaiki diri mereka, maka sesungguhnya Allah itu adalah ghafur, adalah Maha Pengampun terhadap dosa yang mereka lakukan walaupun berulang kali, tapi jika mereka bertaubat, Allah Maha Pengampun. Rahimun, dan dia adalah Maha Penyayang. Kemudian satu lagi kalimah yang kita sebut tadi adalah Ghaffar. Allah sebut dalam surah 20. Surah 20 ayat 82. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa inni laghaffarul liman taba wa amana wa 'amila shalihan tsumma ihtada. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa 'amila shalihan tsumma ihtada. Dan sesungguhnya aku benar-benar adalah Ghaffar, adalah yang Maha Pengampun. Liman taba wa amana wa amila salihah. Kepada siapa yang dia bertaubat, kepada siapa yang dia beriman
dan kepada siapa yang melakukan amalan yang soleh. Tsumma ihtadah. Kemudian Allah berikan petunjuk kepadanya. Jadi di sini Allah sebutkan tentang sifat Allah, iaitu Ghaffar. Allah itu Maha Pengampun. Dan Ghaffar di sini maksudnya Maha Pengampun terhadap dosa itu dari segi keadaannya sebesar mana sekalipun dosa tersebut. Kalau Ghafur tadi, sebagai ahli bahasa sebutkan, Ghafur itu Allah Maha memaafkan merujuk kepada bilangan dosa itu. Walaupun banyak kali berterusan, tapi kemudiannya mereka bertaubat, Allah akan ampunkan. Manakala Ghaffar ni pula, sebahagian ahli bahasa sebutkan, Allah akan ampunkan dosa itu walaupun sebesar mana sekalipun, merujuk kepada keadaan, kualiti dosa, sama ada kecil ataupun besar. Allah itu Maha Pengampun, Ghaffar, itu Maha mengampunkan dosa tersebut, tak kira sebesar mana sekalipun. Dan kemudian Allah sebut dalam satu lagi ayat dalam surah 71. Surah 71, kalau tengok daripada ayat yang ke-7. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Thumma inni da'awtuhum jihara. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannat. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ. Jadi Allah sebutkan ayat ini berkenaan dengan kisah Nabi Nuh alaihi salam yang menyampaikan dakwah kepada kaumnya. Dia kata Nabi Nuh, sesungguhnya aku setiap kali aku menyampaikan dakwah kepada mereka supaya mereka beriman dan supaya engkau mengampunkan dosa-dosa mereka, itu jika mereka menerima dakwah tersebut, mereka beriman, supaya engkau mengampunkan dosa mereka, ja'alu asabi'ahum fi azanihim, mereka memasukkan jari-jari mereka ke dalam telinga-telinga mereka, wastaghshaw thiyabahum, dan mereka berselubung dengan pakaian mereka, menutup kepala mereka dengan pakaian mereka, tak nak untuk dengar apa yang Nabi Nuh nak sampaikan. Wa asarru wastakbaru istikbara, dan mereka berdegil dan mereka takabur dengan sebenar-benar sifat takabur yang melampau. Thumma inni da'awtuhum jihara. Kemudian sesungguhnya aku menyampaikan dakwah kepada mereka secara terang-terangan, dengan suara yang kuat. Summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Kemudian sesungguhnya aku menyampaikan dakwah kepada mereka secara beramai-ramai dan juga secara sembunyi-sembunyi, itu secara berseorangan.
Di macam-macam cara yang disampaikan oleh Nabi Nuh menyampaikan dakwah itu kepada kaumnya. Macam-macam cara digunakan oleh Nabi Nuh. Sama ada menyampaikan dakwah dengan suara yang keras, dengan suara yang perlahan, secara beramai-ramai, secara perseorangan. Tetapi setiap yang disampaikan oleh Nabi Nuh itu tak diterima oleh kaumnya, melainkan hanya sedikit sekali bilangan mereka yang beriman. Walaupun panjang tempoh dakwah Nabi Nuh itu, tapi yang beriman hanyalah sedikit. Sebagai riwayat sebutkan cuma belasan orang saja. Sebagian lagi sebut mungkin 80 orang saja. Tak padan jika dibandingkan dengan ratusan tahun dakwah yang disampaikan oleh Nabi Nuh itu. Kemudian kata Nabi Nuh lagi, faqul tustaghfiru rabbakum. Kemudian aku mengatakan, mohonlah keampunan kepada Tuhan kamu. Innahu kana ghaffara. Sesungguhnya Allah itu adalah Tuhan yang Maha Pengampun. Ghaffara, Maha Pengampun. Di sini kalimah ghaffar lagi digunakan. Maha Pengampun. Kita sebut tadi merujuk kepada sebesar mana dosa itu sekalipun, walaupun mungkin mereka mensyirikkan Allah, tetapi jika mereka bertaubat, mohon keampunan daripada Allah, Allah akan ampunkan segala dosa-dosa mereka itu. Jadi Allah itu Ghafur, Maha Pengampun, dengan dosa yang banyak kali dilakukan, berulang kali dilakukan. Begitu juga dengan dosa sebesar mana sekalipun, dengan syarat jika mereka bertaubat kepada Allah. Jadi Allah Maha Pengampun kepada orang-orang yang beriman, kepada orang-orang yang bertaubat. Tapi sebaliknya golongan yang engkar takkan dapat pengampunan daripada Allah itu. Mereka mungkin dapat kemaafan tapi takkan dapat pengampunan daripada Allah. Itu kemaafan secara umum ketika di dunia. Jadi pengampunan, bila sebut pengampunan ni biasanya Allah sebutkan berkenaan dengan golongan yang bertaubat, yang beriman, yang bertaubat, yang melakukan amalan yang soleh. Dan Allah sebutkan dalam surah 4 ayat 168. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa. Sesungguhnya orang-orang yang ingkar itu dan yang melakukan kezaliman, yang mensyirikkan Allah, lam yakunillahu liyaghfira lahum. Allah takkan sesekali memberikan pengampunan kepada mereka. Wala liyahdiyahum tariqah, dan dia tidak akan memberikan hidayah kepada mereka kepada jalan yang lurus. Dia Allah sebutkan kepada orang-orang yang kafir, yang ingkar, yang zalim, yang melakukan syirik, Allah tak akan berikan pengampunan kepada mereka. Dan satu lagi ayat Allah sebut dalam surah 9 ayat 80. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfirallahu lahum. Dzalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Orang-orang yang munafik itu, yang musyrik itu,
sama saja keadaan mereka. Kalaulah engkau, wahai Nabi, engkau mohonkan keampunan buat mereka, ataupun engkau tidak memohon pengampunan buat mereka, Ya. in tastaghfir lahum 70 marrah, dan kalaulah engkau mohon keampunan 70 kali sekalipun buat mereka, falan yaghfirallahu lahum, maka Allah tidak akan sesekali memberikan pengampunan kepada mereka. Zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih. Demikian itu disebabkan mereka ingkar kepada Allah dan Rasulnya. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Dan Allah tak akan berikan hidayah kepada kaum yang fasik itu. Di sini Allah nyatakan, kalaulah Nabi kita tahu orang yang paling Allah sayang, yang mustajab doanya, kalaulah Nabi mohon keampunan daripada Allah buat orang-orang yang musyrik ataupun orang-orang yang munafik, walaupun 70 kali sekalipun, Allah tak akan berikan pengampunan kepada mereka. Kerana pengampunan itu hanya khusus untuk orang-orang yang beriman, yang bertaubat, yang melakukan islah, yang perbaiki diri. Tapi kepada golongan yang kafir, yang musyrik, mereka tak akan dapat pengampunan melainkan dengan mereka bertaubat kepada Allah. Sebab itu Nabi tak boleh untuk mohon keampunan untuk bagi orang yang baginda sayang, kepada Abu Talib contohnya. Nabi nak mohon keampunan buat Abu Talib, tapi Allah tak berikan. Allah tak akan ampunkan dosa Abu Talib itu. Cuma diringankan sedikit azabnya, tapi dia masih tetap kekal dalam neraka. Diringankan sedikit azabnya dengan dipakaikan sandal daripada api neraka. Itu disebabkan sifat kasih dia kepada Nabi, pengorbanan dia ketika di dunia untuk menolong Nabi, tapi disebabkan dia masih tetap mati dalam keadaan kufur, musyrik kepada Allah, maka Allah tak akan ampunkan dosanya itu. Tapi sebaliknya hanya meringankan azab siksaan disebabkan jasanya kepada Nabi itu. Kerana pengampunan Allah itu hanya khusus untuk orang-orang yang beriman saja. Jadi itu perbezaan di antara al-afu, itu kemaafan, dengan al-maghfirah, pengampunan. Yang mana kemaafan itu jadi dua. Yang pertama, Allah berikan secara umum kepada semua makhluknya, walaupun kepada golongan yang ingkar, dengan Allah memberikan penangguhan kepada mereka, tidak mengazab mereka serta-merta disebabkan dosa mereka itu, tapi ada tempoh. Bila sampai tempoh baru Allah azab mereka. Kemudian Allah masih berikan nikmat kepada mereka, masih berikan rezeki kepada mereka. Itu sifat afu Allah kepada golongan, kepada makhluk secara umum. Dia lebih kurang sama dengan sifat Ar-Rahman dan juga Ar-Rahim. Yang mana Ar-Rahman itu umum untuk semua makhluk, semua dapat. Tetapi Ar-Rahim itu khusus untuk orang-orang yang beriman. Begitu juga Al-Afu itu, Afuwun itu ada yang bersifat umum untuk semua makhluk. Satu lagi Ghafur atau Ghaffar itu khusus untuk orang-orang yang beriman. Manakala Al-Afu yang Allah berikan kepada orang yang beriman ni adalah Allah menghilangkan segala dosa yang dilakukan tanpa dicatat dalam catatan amalan itu. Seolah-olah dia tak pernah melakukan dosa tersebut. Itu beza antara Afu dan juga Ghafur. Manakala Ghafur ni Allah ampunkan dosa tapi masih ada lagi dalam bentuk catatan amalan itu. Cuma Allah takkan mengazab golongan yang beriman disebabkan dosa yang pernah dilakukan dulu ketika di dunia. Jadi sebab itu kalau kita tengok antara doa yang Nabi perintahkan supaya diucapkan, khususnya ketika bila datangnya bulan Ramadan, datangnya Lailatul Qadar, Nabi suruh perbanyakkan doa ni. Kita semua hafal doa ni. Doa ni bukan hanya kita ucapkan ketika Ramadan saja,
Bahkan selepas Ramadan pun elok kita perbanyakkan doa ni. An Aisyah annaha qalat ya Rasulullah ara'aita in waqaftu lailatal qadri ma ad'u qala taqulina Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Daripada Aisyah bahwasanya beliau mengatakan, bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, apakah pendapat engkau apabila aku mendapat Lailatul Qadar, apakah yang patut aku ucapkan ataupun aku doakan? Kemudian kata baginda, taqulina Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wahai Aisyah, ucapkanlah doa ini, ya Allah, sesungguhnya engkaulah Tuhan yang maha pemaaf, maha memberikan kemaafan. Tuhibbul afwa fa'fu anni. Engkau sukakan kemaafan, maka berikanlah kemaafan kepadaku. Innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kemudian dalam satu lagi matan, dalam matan yang lain, ada sikit tambahan. Daripada Aisyah juga. An Aisyah qalat qultu ya Rasulullah ara'aita in alimtu ayyu lailatin lailatul qadr ma aqul fiha qala quli Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Daripada Aisyah katanya, aku berkata, wahai Rasulullah, apakah pendapat engkau jika aku tahu malam yang manakah Lailatul Qadar? Apakah yang patut aku ucapkan pada malam tersebut? Kemudian kata, jawab baginda, quli Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Ucapkanlah, ya Allah, sesungguhnya engkaulah Tuhan yang maha pemaaf lagi maha mulia. Tuhibbul afwa fa'fu anni. Engkau sukakan kemaafan, maka berikanlah kemaafan kepadaku. Jadi ini doa yang Nabi ajar kepada Aisyah supaya sentiasa diucapkan ketika bulan Ramadan, khususnya ketika mencari Lailatul Qadar itu. Dan doa ni boleh juga kita ucapkan di luar daripada bulan Ramadan, kerana kita benar-benar mengharapkan afu, itu kemaafan daripada Allah itu. Bahkan dalam hadis yang kita lihat mula-mula tadi, Nabi perintahkan sahabat tanya kepada Nabi doa yang paling afdal. Nabi nyatakan, salillah al-afwa wal-afiyah fid dunya wal akhirah. Mohonlah kepada Allah al-af, kemaafan, dan afiah, kesejahteraan di dunia dan juga di hari akhirat. Jadi ini suatu doa atau suatu zikir yang Nabi, menurut Ibnu Umar, Nabi tak pernah meninggalkan doa ataupun zikir ini. Dan ini antara zikir yang patut kita ucapkan setiap pagi dan juga setiap petang. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu kemaafan dan kesejahteraan di dunia dan juga di hari akhirat. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu kemaafan dan kesejahteraan di dalam urusan agamaku dan di dalam urusan duniaku. Fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Pada keluargaku dan pada hartaku. Allahumma astur aurati, ya Allah, tutupkanlah auratku, aibku, wa amin rawati, amankanlah perasaan takutku, wahfazni min baini yadai, dan peliharalah aku daripada sebelah hadapanku, wa min khalfi, dan daripada sebelah belakangku, wa an yamini, dan daripada sebelah kananku, wa an shimali, dan daripada sebelah kiriku, wa min fawqi, dan daripada sebelah bawahku, wa daripada sebelah atasku, wa a'udzubika an ughtala min tahti, dan aku berlindung kepadamu daripada aku disambar daripada sebelah bawahku. Jadi pagi ini kita lihat perkara yang pertama daripada
doa ataupun hadis ni, iaitu berkenaan dengan al-afu, iaitu kemaafan yang kita mohon supaya Allah berikan kepada kita, iaitu supaya Allah hapuskan, Allah padamkan segala dosa yang kita lakukan dan tak dicatatkan di dalam kitab catatan amalan kita, di samping pengampunan yang kita sentiasa mohon kepada Allah itu. Kerana kita sebagai manusia yang lemah, yang banyak melakukan dosa dan juga maksiat, melanggar perintah-perintah Allah itu, jadi kita benar-benar mengharapkan pengampunan dan juga kemaafan daripada Allah. InsyaAllah kita akan sambung lagi perkara yang seterusnya berkenaan dengan hadis ni dalam kelas akan datang, insyaAllah. Baik, jadi untuk pagi ni setakat ni dulu. Sebelum kita akhiri, ada apa-apa kan? Okey, baik. Jadi kalau tak ada apa-apa, setakat itu dulu untuk pagi ni. Mudah-mudahan Allah berikan kesihatan kepada kita dan kesempatan kepada kita untuk dapat kita bersama-sama lagi dalam kelas yang akan datang. InsyaAllah kita akan sambung lagi berkenaan dengan afiah, insyaAllah, kelas yang akan datang. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Allahumma ja'al hadza jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.